بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Terima kasih yang hadir malam ini. Pelajar-pelajar diketuai oleh Pengerusi Kelab UMNO Manchester, saudara Aidil. Aidil. Dan tentang kuasa pelajar-pelajar tahun akhir mana dia? Tahun satu mana? Oh, ikut media. Tahun dua? Ah, tahun dua. Tahun tiga pun ada. Sampai empat tahun ni? Empat tahun ni. Rombongan saya ni sama dengan Datuk Zul daripada Eselukop ni. Saya dengar nama Eselukop ni. Eselukop ni dia satu agensi yang kutip sampah. Daripada EI Daman pun ada. Daripada Jabatan Sisa Pembatan Negara. Ini wakilkan nasihat lah. Pegawai daripada MSD, MSD lagi, ni yang lama. Pegawai daripada Education Malaysia dah tukar nama. Waktu saya dulu dia panggil MSD, Malaysia Student Department. Dan pegawai saya juga hadir pada malam ni. Jadi alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Malam ini kita dapat bersama dengan pelajar-pelajar, dengan prof dia cuti seketika bersama dengan kita. Dan tiada kebetulan saya dalam siri lawatan sebenarnya, baru balik daripada nanti bersama dengan yang berhormat Perdana Menteri. Saya mewakili Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerjaan Tempatan menandatangani satu MOU dengan pasukan bomber daripada Maldives. Daripada Maldives saya datang ke sini. Jadi sampai pukul 4 ni, pukul 4 terus pergi melawat. Selesai. Ini dekat Coastal Industry Manchester. Saya pun tengok kagum. Kilang dia ni memproses sampah. Kita tengok kerana sampah kat Malaysia ni masih menjadi masalah. Sebab tu demi makin banyak kat Malaysia. Baik, saya nak cuba cakap lagi lah. Kena dengar pandangan dan juga promosi pengalaman dengan semua pelajar-pelajar. Sebab terutamanya Kelab UMNO. Kelab UMNO ni tidak asing bagi saya. Saya berada di menjadi menteri ni pun asalnya Kelab UMNO. Sebab saya dulu waktu saya belajar undang-undang di London, saya aktif Kelab UMNO. Saya jadi Susah Agung, kemudian jadi pemilihan presiden. Yang jadi presiden yang terakhir adalah Kelab UMNO. Lepas saya tu jadi pengurusi ketika. Jadi sempat jadi pemimpin Kelab UMNO ni ada peluang lah besok balik kampung, aktif balik dan mungkin jadi menteri lah. Ramai yang menteri kita dari Kelab UMNO. Yang best saya, yang Datuk Sakar, kenal Sakar Rasudin, sama dengan saya, Datuk Muhammad Zalan. Muhammad Zalan junior sikit pada saya. Zakobri Nordin, itu best saya. Anwar Musa, senior saya. Pengasas Kelab UMNO UK, pengasas Kelab UMNO ni ialah Datuk Kadir Syed Fadil, tahun 1970. Syed Hamid Albam, Tuan Sri Syed Hamid Albam. Pada masa itu Tan Sri Syed Amir Alba dia bukan belajar. Dia jadi manager bank dan Bumi Putra masa itu di London. Masa itu di UMNO kita open. Pegawai-pegawai daripada High Court pun jadi adik ke UMNO. But now saya tengok semua student jadi ke UMNO, it's good. Dan saya ucapkan tanya kepada semua ke UMNO.